Faikal. Safwan. Jadi 4 minit dilengkapkan. Kini tumpuan terarah kepada Hasrul Amir. Para pemain Terengganu dan juga para penyokong Terengganu menunggu tiupan whistle yang penting dari Hasrul Amir untuk mengesahkan mereka mara ke peringkat separuh akhir saingan Piala Malaysia 2023, menyingkirkan dan Terengganu layangan kad merah. Ke atas Yazan Al-Arab di penghujung aksi menceritakan kekecewaan yang dialami oleh juara 33 kali ini. Hasrat untuk Selangor meneruskan persaingan dalam kempen Piala Malaysia 2023 terhenti di peringkat suku akhir. Mereka tewas 0-2 di Kuala Terengganu, mengharapkan kebangkitan di laman sendiri. Tetapi 45 minit yang pertama menyaksikan jaringan dari Ivan Mahmud untuk menambah laluan yang lebih berliku bagi Selangor. Biarpun tandukan daripada Safwan Barudin berjaya menghidupkan, menyemarakkan semula semangat perjuangan pemain-pemain Selangor, namun Terengganu mempunyai keazaman yang tinggi untuk terus bertahan. Biarpun serangan bertali arus yang dilancarkan oleh Selangor, tetapi ketangkasan Suhaimi Hussein, kekebalan benteng pertahanan yang diketuai oleh Syarul Nizam dan juga Safwan Mazlan, kemasukan Azim Razovic, begitu juga dengan Ubaidullah Syamsul, memastikan aksi malam ini berkesudahan dengan Selangor 1, Terengganu 1. Terengganu mara ke separuh akhir dengan agregat 3-1. Lita! I can't feel my legs. Fuck. This is all my fault. My phone. Yeah, forget it, Lita. My phone. This is the beach, Danny. It's fucking fate. What? She's hiding here. Clara. Libertad. Julio. Fuck. Julio. It's all here. Take my phone. Follow the code like when we were kids. Stop it, Lita. Just wait. I'll find help. No. You give her this. Clara will help you. Don't you get it? You're the lucky one, Danny. You're the lucky one. Lo siento, Lita. So many dead. Coño. I should look for supplies and get the fuck out of here. Shit. Pistol's empty. Need to find that gun. How the fuck is it still working? The markings must be the code Lita was talking about. Hey,
Who's shooting? Better stay quiet. I can smell it on your clothes, your sweat. It's the stink of the pressure, all rotting on the inside. How did I know you were scavenging for little stuff? I smelled it. That's why you died. Now, I'm going to call this scene. A patrol. You? You're going to be slowly eaten, bit by bit, by the birds and the crabs. You're just meat to them. Sargento, I see blood. I think there's more of them. This is Bravo 5. We're at the beach. Shot a Libertad cockroach. Any sign of Clara Garcia or Juan Cortez? I'm not that lucky. I want a platoon to see. Shit! Why not? Yeah. Adios! The only one looking for Clara. Ah! Allez!